Malaysia merupakan sebuah negara yang kaya dengan kepelbagaian budaya, adat resam dan warisan tradisional yang tidak ternilai harganya. Keunikan ini dapat dilihat dengan jelas melalui makanan tradisional yang menjadi lambang, identiti setiap kaum dan negeri. Di Sabah, khususnya dalam kalangan masyarakat Kadazan Dusun, terdapat pelbagai jenis makanan warisan yang masih dikekalkan sehingga hari ini. Salah satu daripadanya ialah bosu, yaitu makanan tradisional yang dihasilkan melalui proses fermentasi. Bosu bukan sahaja mencerminkan kreativiti masyarakat, terdahulu dalam penyediaan makanan, malah menjadi simbol kebijaksanaan, kesabaran dan hubungan erat manusia dengan alam semula jadi. Bau dia tak kuat. And then saya cedok nasi panas-panas. Saya letak dia atas nasi lah. Tak tahu ke nak panas ke tak. Saya malas. So just letak dalam nasi panas saya. And then taste test. Dia punya rasa, dia macam masam, lepas tu masin, and then creamy. Susah sikit nak describe rasa tu. Tapi dia punya texture and then dengan rasa tu semua combination yang perfect. So you all boleh try. Boso merupakan makanan tradisional yang dibuat daripada ikan, daging atau hasil laut yang diperam bersama nasi dan garam. Proses pemeraman ini dilakukan dengan teliti bagi memastikan hasilnya selamat dimakan dan mempunyai rasa yang enak. Dalam sesetengah resipi tradisional, bahan tambahan seperti tuhau, sejenis tumbuhan hutan yang beraroma kuat, atau sadak turut digunakan untuk meningkatkan rasa dan bau bosu. Proses ini biasanya mengambil masa beberapa hari hingga beberapa minggu, dan semakin lama diperam, semakin kuat rasa serta aromanya. Kaedah penyediaan bosu ini memperlihatkan kearifan tempatan masyarakat Kadazan Dusun dalam mengawet makanan tanpa menggunakan bahan pengawet moden. Pada zaman dahulu, bosu dihasilkan sebagai bekalan makanan jangka panjang, terutamanya ketika musim sukar mendapatkan sumber makanan segar. Hal ini membuktikan bahwa masyarakat tradisional mempunyai pengetahuan yang mendalam tentang sains makanan walaupun tanpa pendidikan formal. Dari segi rasa dan tekstur, bosu mempunyai keunikan tersendiri. Rasanya yang masam, masin dan sedikit berlemak menjadikannya berbeza daripada hidangan biasa. Walaupun aromanya agak kuat dan mungkin kurang digemari oleh setengah individu, bagi masyarakat tempatan, bau tersebut melambangkan keaslian dan keenakan bosu. Bosu boleh dimakan secara mentah selepas diperam, namun ada juga yang menggorengnya terlebih dahulu untuk mengurangkan bau dan menjadikannya lebih sesuai dengan selera modern. Selain menjadi makanan harian, bosu juga memainkan peranan penting dalam adat dan budaya masyarakat Kadazan Dusun. Hidangan ini sering disediakan semasa majelis keramaian, perayaan tradisional seperti pesta keamatan, serta perhimpunan keluarga. Penyediaan bosu biasanya dilakukan secara bergotong royong, sekaligus mengeratkan hubungan kekeluargaan dan semangat kerjasama dalam kalangan masyarakat. Melalui amalan ini, nilai perpaduan dan hormat menghormati dapat dipupuk sejak usia muda. Tambahan pula, bosu turut mencerminkan hubungan harmoni antara manusia dan alam sekitar. Bahan-bahan yang digunakan kebanyakannya diperoleh daripada alam semula jadi seperti ikan sungai, nasi dan tumbuhan hutan. Ini menunjukkan bahwa masyarakat Kadazan Dusun mengamalkan gaya hidup yang lestari dan tidak membazir. Mereka hanya mengambil sumber alam sekadar keperluan dan memastikan tradisi ini diwariskan kepada generasi seterusnya. Dalam era pemodernan dan globalisasi, kewujudan makanan tradisional seperti bosu semakin terancam akibat perubahan gaya hidup dan pengaruh makanan modern. Oleh itu, usaha untuk memelihara dan mempromosikan bosu perlu dipertingkatkan, sama ada melalui pendidikan, dokumentasi budaya, maupun pelancongan. Dengan cara ini, generasi muda dapat mengenali dan menghargai warisan nenek moyang mereka. Semua bahan ini kita cuci dan kita potong, dan tapi sampai tidak ada air, sediakan garam kasar bersama nasi sejuk. Sebelum tu sediakan besin yang luas sedikit lah macam tu. Masukkan nangka, tuhau, lobak, daun bawang ataupun losun, bunga kantan, lada putih, ini wajib nih. Oke, kita gaulkan semua sampai sebati. Masukkan garam dalam anggaran 2 sudu makan. Tapi di sini saya agak sebab ikut cita rasa masin kita masing-masing. Masukkan nasi, gaul sampai sebati, pastikan tidak ada ketulannya. Maksud saya ketulan nasi. Oke, di saat ini kita mesti try kalau masin kah tidak. Oke, di sini saya tambah sedikit sebab bagi saya kurang masin. Setelah itu
Baru kita campur serbuk pangi. Jangan banyak sangat, nanti pahit. Di sini saya letak dalam anggaran 2 sudut makan aja. Oke, masa yang sudah ada pangi ini kamu janganlah try. Nanti kamu pening pula. Ingat, sebelum taruh pangi kita kena try dulu ya. Oke, setelah sudah diproses semua, baru kita letak ke dalam balang yang bersih, yang tidak air. Dan kita tutup dia padat-padat menggunakan plastik. Setelah itu kita biarkan selama seminggu. 2 minggu pun boleh, 1 bulan pun boleh. Tapi kalau saya seminggu pun cukup sudah. Setelah itu baru kita boleh makan ataupun terus goreng. Nanti kita goreng kalau sudah seminggu. Kesimpulannya, boso merupakan warisan makanan tradisional yang sangat bernilai dan melambangkan identiti masyarakat Kadazan Dusun di Sabah. Ia bukan sekadar hidangan yang mengenyangkan, malah syarat dengan nilai budaya, sejarah, dan kebijaksanaan tempatan. Usaha memelihara boso harus diteruskan agar warisan ini tidak luput ditelan zaman. Dengan mengenali dan menghargai makanan tradisional seperti boso, kita dapat mengekalkan jati diri bangsa serta memastikan khazanah budaya ini terus hidup untuk generasi akan datang. Sebagai penutup, berikut disertakan pantun yang indah sebagai simbol penghargaan terhadap warisan boso. Pergi ke hutan membawa sagat, singgah sebentar di tepi telaga. Boso dimakan penuh beradat, warisan nenek moyang dijaga bersama. Pagi hari menebat jala, ikan sungai dibawa pulang. Tradisi lama jangan dilupa, boso warisan kekal gemilang. Dari Eropa hingga Asia, semua tahu betapa menariknya